Tetapi ada 3 perkara lain yang bagi saya ada sedikit red flag bagi saya. Sebab you are going to negotiate dengan negara yang mana kita tak tahu apa dia punya strategi, kita tak tahu dia akan U-turn ke tidak, kita tak tahu dia akan cancel the tariff ataupun tidak, sebab we don't know. With Trump, nothing is certain. So saya takut kita terlebih banyak janji dan akhirnya tak perlu pun kita letakkan atas meja, put on table all these things. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Selamat datang ke episod 153 Keluar Sekejap sama dengan saya KJ. Saya Syaril Hamdan. Syaril, kita dah lama tidak rakam episod KS sebab berada di perantauan, terutamanya di UK, di mana kita baru saja selesai KS Tour di UK. Sebelum kita mengulas pengalaman kita di UK, saya nak ucapkan terima kasih kepada semua pendengar dan juga penonton setia KS yang telah pun meninggalkan komen-komen yang baik, kata-kata yang manis, pengalaman peribadi yang sungguh bermakna bersama dengan Allahyarham Pak Lah dalam episod tribute kita kepada Pak Lah. Dan saya rasa episod tersebut diterima dengan sangat baik sekali, Alhamdulillah. Ya, saya pun sama KJ sebab sebelum kita rakam, kita tidak pasti apa jenis episod yang kita nak rakam, kita tak pasti macam mana respon, tapi Alhamdulillah saya fikir daripada perjalanan episod itu dan juga respon kedua-duanya sangat positif. Ya, Alhamdulillah. Balik kepada pengalaman kita, sejak seminggu yang lepas, Syaril, kita on the road dan idea untuk kita adakan tour ni sebenarnya datang bila kita buat live show pada tahun lepas di KL Podfest. Dan bila kita buat live show ada sambutan dan kami berdua rasa bahawa why not kita bawa live show ni on the road. Ada yang kata kenapa tak buat di Malaysia juga. Kita akan insyaAllah buat di Malaysia. Tetapi ada banyak permintaan dan juga sambutan daripada penonton dan juga pendengar KS di luar negara, terutamanya di United Kingdom. Sebelum kita mengulas sedikit sebanyak highlights dan juga mungkin apa yang telah kita belajar daripada persembahan kita di Manchester dan juga di London, saya nak ucapkan terima kasih kepada penaja-penaja kita dan juga partners kita yang telah membantu kita menjayakan live ataupun tour kita di UK. Bermula dengan partners kita di UK. Mereka ni sangat-sangat bagus dari segi logistik, dari segi layanan makanan, terutamanya untuk kru KS yang makan banyak, dan sentiasa makan. Makan banyak dan sentiasa makan. Saya risau mereka tidak akan sponsor kita lagi sebab kru kita terlalu banyak makan. Yang pertama adalah Putra Putri. Putra Putri ni adalah kafe ataupun restoran yang ada di London. Ada 3 lokasi Putra Putri: Queensway, Warung Putra Putri, Queensway, dan juga PP Cafe Paddington. Kita pergi yang dekat Queensway kan? Yes, kita pergi yang Queensway. Dekat Queensway. So di in the heart of London, boleh makan nasi kandar, boleh makan roti canai, boleh makan asam pedas, ikan asam pedas. Apatah lagi di Little Malaysia lah. Little Queensway tu Little Malaysia. Dan lokasi dia sangat strategik. Lokasi dia at the junction, at the North Junction of Queensway, dan dia ada alfresco dining. So kalau musim panas lah, macam masa kita ada tu dah jadi macam panas, cuaca baik, kita makan di luar macam ala-ala kita makan bukan ala-ala kita makan di London, tapi kita makan nasi kandar dalam keadaan yang sangat best lah. Lagi satu adalah Mofas Supreme 77 Travel. They specialize in corporate, executive and leisure travel with strong experience in handling corporate diplomatic missions, dignitaries. Macam Syaril, dia handle VIP macam Syaril lah. Kereta Mercedes Benz. Itu pun saya nak clarify. You enjoy this sebab mereka pun sebenarnya banyak melayan kru KS. Oh ya. K dan S, kita naik bas, kita naik train. Kayu basikal. Kita kayu basikal. KJ kayu basikal. Saya jalan kaki, naik bas, naik train kan, naik tube, ataupun pergi airport pun saya naik train. Tapi mereka siapa semua yang naik kenderaan VVIP ni? Not me.
Not me also. So you know who it is? Who they are? I rasa kita kena short change. Betul. Zahir deal and co lah. Yes, correct. Sebab Bobby tak pergi. Mastermind ni selalu Bobby. Yeah. So kalau ada sesiapa yang you want a one-stop center ataupun one-stop shop yang boleh buat flight ticketing, corporate travel packages, executive transport, accommodation booking, protocol, diplomatic ground services dengan security kalau diperlukan, terutamanya company Malaysia nak pergi ke UK and you need people on the ground who can handle it from end to end, please look out for Mofas Supreme 77 Travel. Absolutely first class service. Thank you very much, guys. Selain daripada itu, big shout out to Wolf and Turtle Coffee, Alomate. Kita akan ada beberapa promotion item yang kita nak ceritakan kemudian berkenaan dengan penaja-penaja dan partner-partner lain kita. And then we will give a shout out as well as maybe touch a little bit on some of the developments in the corporate developments. Yeah. So we go with the first segment. Kita nak cakap pasal apa ni hari ni? Kita beberapa segmen pada episod kali ni sebab dah sekian lama tak rekod. Jadi kalau tak dapat cover semua pun, kita cover yang utama dan mungkin episod susulan kita boleh pick up mana yang tertinggal. Tapi antara benda besar yang berlaku kebelakangan ini beberapa minggu yang sudah tentunya adalah lawatan Presiden China Xi Jinping ke Asia Tenggara, yang mana kita antara 3 buah negara yang beliau lawati, Vietnam, Malaysia dan Kemboja. Lawatan luar negara pertama Xi Jinping pada tahun 2025 bertujuan mengukuhkan hubungan serantau dan menonjolkan China sebagai rakan dagang. Ini sudah tentu mustahak dan menjadi penting dalam konteks ucapan Liberation Day ataupun pengumuman Liberation Day tariffs yang telah pun mengejutkan seluruh dunia, yang mana Donald Trump, seperti mana kita telah bincang dan kita akan terus bincang, telah pada waktu itu meletakkan kadar tarif yang tinggi di beberapa buah negara Asia Tenggara, termasuklah di Malaysia 24%, tetapi di Kemboja dan Vietnam lebih tinggi daripada kita pun. Dalam konteks itulah Xi Jinping datang melawat ketiga-tiga buah negara ini. Walaupun lawatan ini kita dimaklumkan KJ telah pun dirancang sebelum ucapan Trump, tetapi timing dia saya fikir yang agak strategik dan cantik untuk China, yang mula meletakkan diri mereka sebagai satu rakan dagang yang boleh dipercayai, rakan dagang yang reliable, rakan dagang yang tidak akan mengejutkan anda dengan tarif, rakan dagang yang mahu berkawan dengan anda dan bukannya hendak memarahi ataupun memusuhi anda. Itulah dunia dah berbeza dah sekarang. Kalau dulu Amerika Syarikat dilihat sebagai kuasa yang mempunyai soft power, mempunyai pengaruh yang mana semua orang macam nak berada dalam orbit Barat dan Amerika Syarikat. Kalau tak semua pun itulah yang dianggap sebagai default, dan China dilihat sebagai entiti yang jauh, entiti yang mungkin asing. Sekarang ini sudah terbalik, China yang dilihat sebagai the defender of global trade and globalization. Kita mungkin bincang beberapa MOU dan pengumuman yang telah disebut sewaktu lawatan tersebut. Ketiga-tiga negara syarat dengan MOU. Untuk Malaysia sebanyak 31 MOU, perjanjian dan nota pertukaran dimeterai dengan tumpuan kepada ekonomi digital, kecerdasan buatan, pertanian, pembangunan hijau, macam-macam lah, semuanya berkenaan dengan ekonomi. KJ, apa pandangan KJ tentang analisa ringkas saya itu? Adakah itu yang menjadi benda yang paling utama kita sebagai rakyat Malaysia perlu pantau? Ya, analisa yang tepat, dan sebenarnya kita dah kupas isu ni di live show kita. Mungkin sebelum kita ni refleksi live show di UK dan di Manchester dan London, sebab kita nak kena jelaskan kepada penonton juga adakah kita akan muat naik rakaman dan sebagainya. Live show is exclusive live show. Ya, I think mungkin di penghujung episod ni kita akan reflect. Kita tidak akan muat naik sebab kita nak bagi sedikit something special lah, istimewa kepada mereka yang datang yang live show, yang beli tiket kita datang. Dan kadang-kadang bila kita buat live show ni, dia punya persembahan itu dia tak dapat diterjemahkan dalam recording. Dia lain dengan recording kita. The chemistry is different. Kadang-kadang kalau ada orang yang ambil rakaman tu, ambil sekerat ayat yang
tergantung, it could be bad for us lah. Also true. Also true. Not that we say anything bad, Yeah. but you know, that's the way live shows are. Tapi apa yang saya huraikan di show kita di London dan juga di Manchester berkenaan dengan ini. Pertamanya, yes, saya setuju. Ini adalah satu lawatan ataupun siri lawatan oleh Xi Jinping, walaupun disusun lebih awal daripada pengumuman tarif daripada Trump. Sebenarnya tujuannya satu saja, adalah untuk bagi tahu kepada dunia, terutamanya kepada rantau Asia Selatan, bahawa saya, Xi Jinping, dan negara saya, China, adalah kuasa yang tidak mengancam anda. Kuasa yang tidak akan meruntuhkan sistem perdagangan. Kuasa yang tidak akan menjadikan dunia ini huru-hara. Dan kuasa yang tidak akan membangunkan tembok-tembok ekonomi yang akan merugikan semua pihak. Itu message. Dan message itu sangat jelas. Dan menariknya, dan saya sebut di show, dia pilih 3 negara. 3 negara ASEAN yang mempunyai pandangan ataupun kedudukan yang berbeza berkenaan dengan US dan China. Dia melawat Cambodia. Cambodia adalah rakan sekutu yang paling rapat dengan China lah. Kalau ada negara di ASEAN ini yang boleh dikatakan sangat-sangat pro-China adalah Cambodia. Malah kita melihat Raja Cambodia sendiri, Norodom Sihamoni, telah pun sambut Xi Jinping di airport, the king himself. So that was targeted to show that China, okay, we go to our closest friend. Kedua, dia pilih Vietnam. Kalau dalam ASEAN ni, Vietnam adalah mungkin antara yang paling jauh daripada China lah. Sebab walaupun kedua negara ni ada parti komunis dan boleh dikatakan sebagai komunis comrade, tetapi sebenarnya mereka pernah ada perang pada tahun 1979. Kedua sentiasa ada pertikaian di Laut Cina Selatan, dan nelayan-nelayan Vietnam sentiasa menjadi mangsa kepada kapal-kapal besar, kapal Coast Guard daripada China. Dan kedua, kita tak tahu, tetapi beberapa tahun yang lepas, negara Vietnam telah pun menaik taraf dia punya hubungan dengan Amerika Syarikat untuk menjadi comprehensive strategic relationship dengan Amerika Syarikat. So di situ juga China tunjuk bahawa okay, bukan hanya Cambodia, tapi dengan negara macam Vietnam pun kita akan buat lawatan. Yang ketiga, dia pilih yang pro dia pilih yang paling tidak pro dia, dan dia pilih Malaysia. Malaysia ni boleh katakan negara yang paling in the middle lah, mid when it comes to US dan China, sentiasa mencari kedudukan yang paling tengah antara Amerika dan juga Amerika dan China, dan Malaysia dipilih bukan hanya oleh kerana nak memeterai 31, sebab spektrum pro-China, pro-US, in the middle, 3 different countries dia telah pilih. Saya ada hanya satu kekhawatiran daripada lawatan ini. Okey, lawatan ini telah menunjukkan bahawa China nak mempamerkan bahawa mereka adalah rakan yang tidak mengancam. But, you know, there is a reason why Malaysia has this hedging position, Syaril. Kita sentiasa hedge sebab kita rasa bahawa ada nilai apabila China tidak menjadi kuasa yang dominan di rantau Asia Tenggara ini. Bukan hanya dari segi perdagangan, bukan hanya dari segi rantaian bekalan, yang kita nak pastikan bahawa kita dapat benefit daripada kedua-dua, Amerika Syarikat dan China, sebagai rakan dagang dan juga sebagai punca ataupun sumber FDI, perdagangan ataupun pelaburan yang datang ke dalam negara kita. Tetapi untuk tujuan strategik juga, iaitu tujuan militeri juga, kita perlukan a middle position yang mana ada kedua-dua. Imagine kalau US disengage ataupun US keluar daripada rantau ini, dan China mempunyai cek kosong sebab tidak ada kuasa yang semak imbang, terutamanya di Laut Cina Selatan. Bila tidak ada kuasa yang semak imbang di Laut Cina Selatan, saya rasa negara-negara ASEAN tidak ada kemampuan untuk memastikan bahawa kita dapat menguatkuasakan apa yang kita rasa adalah boundary maritime kita. Dan bila kita tidak ada kuasa seperti Amerika Syarikat, yang bukan kita suka mereka, tetapi mereka main peranan untuk check and balance, tidak ada di sini, disengage daripada sini. Trade is just the start. The disengagement of the United States from the world, saya risau akan pergi ke juga dalam arena geostrategik ataupun arena militeri, dan bila itu berlaku, China akan ada
kebebasan mutlak di Laut Cina Selatan, dan mungkin mereka akan try to push, akan cuba memperjuangkan visi mereka yang ada 9 dash line sampai ke sempadan kita. So that's my concern when this happens lah. Just to add sikit KJ, KJ meletakkan 3 negara itu dengan analisa bahawa 3 negara ni agak strategik untuk China atas rasional yang KJ sampaikan. The only thing maybe just to throw it out there KJ, I guess nak kata Vietnam paling jauh, I guess Filipina lebih jauh. Philippines also. Philippines is obviously the only openly US ally lah dekat Asia Tenggara. Walaupun masa Duterte dia tukar sekejap. Tapi secara sejarahnya continuity Philippines is in American orbit quite decisively. Kedua ialah satu lagi benda yang menarik tentang Vietnam ialah itulah negara yang defisit perdagangannya besar bersama dengan Amerika Syarikat. Telah melonjak 18 ke 20% pada setahun 2 tahun kebelakangan ini, menjadi satu angka yang begitu besar. Sebab itu formula dia mendapat tarif yang besar lah daripada Amerika Syarikat pada asalnya, yang sekarang ni dah ditunda 90 hari itu. Dan membaca analisa kenapa Vietnam tiba-tiba melonjak naik dalam angka trade deficit dia, perdagangan dengan Amerika Syarikat KJ, bukan sebab Vietnam tiba-tiba mampu dalam masa 12 ke 24 bulan tiba-tiba mewujudkan banyak barangan yang dieksport ke Amerika Syarikat, tapi sebenarnya itulah bukti ataupun cara bagaimana China buat trade diversion. Setelah tekanan perdagangan dimulakan era zaman Trump 1 dan juga Biden, apa yang China buat adalah banyak melabur dalam negara-negara tertentu, termasuk Malaysia, tapi banyak dia di Vietnam, di mana dia ekspor melalui Vietnam, tetapi sebenarnya pemiliknya, teknologinya, barangannya datang daripada China. Reroute. So trade reroute, right? Yang menyebabkan Amerika Syarikat buat tindakan keras kepada Vietnam. Jadi mungkin itu juga salah satu sebab Xi Jinping pergi ke Vietnam untuk cuba balance balik lah dan memberikan isyarat barangkali apa saja yang mereka boleh buat untuk meyakinkan Vietnam bahawa itu masih lagi strategi yang berbaloi untuk Vietnam teruskan. Sebab banyak yang telah dilabur oleh syarikat-syarikat China untuk set up factories dekat tempat lain. Kalau tiba-tiba overnight macam sekarang ni, macam dah tak boleh buat. And maybe one day we'll talk about our solar PV companies dekat Malaysia. Solar PV industri kita pun macam ada tekanan disebabkan logik yang sama. Dan itu satu kerugian yang tak boleh dikaul balik oleh syarikat-syarikat China. So I'm sure there is a real pressure from within China untuk manage supaya apa yang telah dilabur itu selama 5 tahun kebelakangan ini barangkali tidak akan burn begitu sahaja. The other one to add to your point bahawa kekhawatiran KJ ialah kalau China dapat free hand dan tidak ada balancing side daripada Amerika Syarikat. Saya tertarik dengan satu artikel yang saya baca beberapa hari lepas daripada Fulcrum, which is the ISIS punya Yusof Ishak di Amerika di Singapura, yang memberikan satu commentary, mungkin kita boleh letak dalam show notes, bahawa walaupun ni istilah saya bukan istilah mereka, walaupun dengan Trump Amerika Syarikat telah membiarkan satu gol kosong untuk China score, ada beberapa untuk Asia Tenggara lah, ada beberapa perkara yang membuatkan China sedikit sukar untuk menang habis ataupun bolut habis keadaan di Asia Tenggara ni. Pertama, macam KJ kata, soal maritim dan juga soal wilayah, sempadan wilayah dan Laut Cina Selatan dan hal-hal sewaktu dengannya. Kedua ialah dengan negara-negara di Asia Tenggara pun ada trade deficit yang besar, yang berkait kepada masalah ketiga, iaitu apa yang dipanggil dumping. Dumping ini benda yang sensitif bagi mereka yang pro-China. Ada satu istilah yang telah dilontarkan oleh Amerika Syarikat beberapa tahun kebelakangan, iaitu industrial overcapacity. Overcapacity ni dia punya bahasa yang mudah disebabkan China menekankan ataupun dia menurunkan, memberi tekanan kepada tahap gaji pekerja-pekerja mereka dan rakyat mereka. Maka apa yang berlaku ialah banyak barangan excess supply yang tidak dibeli atau digunakan oleh dia ada masalah domestic consumption lah. Yes, so domestic consumption is depressed. So therefore ada banyak barangan yang dieksport keluar dunia lah, di seluruh dunia, dan itu memang menjadi antara strategi ekonomi China sekian lama. Apabila Amerika Syarikat lebih kurang dah menutup pasaran mereka dengan tarif 140 lebih peratus, maka sudah tentu pasaran yang paling mudah untuk China letakkan begitu banyak barangan mereka, baik EV kereta yang murah ataupun apa saja barangan daripada Shein ke atau apa saja, adalah negara-negara dalam Asia Tenggara.
Jadi sudah mula barangkali pakar-pakar ekonomi dalam setiap negara ini dan juga mereka yang ada dalam kerajaan setiap negara ini mula, walaupun risau dengan keadaan Trump, tapi kita ada juga kekhawatiran bahawa China akan juga membawa satu masalah baru kepada kita when they do this, if they do this dumping into our country. No, sudah pasti, because I think you're talking about trillions of dollars worth of goods. Correct. Kalau dah ditutup di US, dia kena pergi somewhere. Correct. China punya market tak boleh absorb. Dan apa yang Syaril kata dumping tu bukan hanya dia jual kepada negara macam di Asia Tenggara, tapi dia jual pada harga yang sangat rendah that we cannot compete with. Yes. So kita tengoklah what is the fallout of the dumping from the tariffs kalau itu berlaku. Syaril, saya nak beralih cepat kepada apa yang Trump telah pun menyambut 100 hari di office di pejabat Oval, Rumah Putih, dalam keadaan yang sangat-sangat saya rasa dia tak expect lah bila dia menang pilihan raya 100 hari yang lepas, sebab dia punya rating sekarang ni antara yang paling rendah sekali sebagai presiden yang menyambut 100 hari yang pertama. Pasaran saham dalam 100 hari yang pertama ni worst performing since Gerald Ford. Gerald Ford ni adalah presiden sebelum Jimmy Carter. Dan baru-baru ni ada laporan yang mengatakan bahawa mungkin suku tahun pertama Amerika Syarikat ada kuncupan ekonomi. There's the economy contracted. McDonald's US has reported worst sales figures since the pandemic. Dan General Motors baru ni telah pun mengurangkan ramalan keuntungan mereka by $5 billion based on the tariff. So things are not going well for him lah. Dan seolah-olah nampak macam tarif ini kita tak tahu sebab masih lagi ada penangguhan, masih lagi ada recalibration. Dia telah pun U-turn dalam beberapa hal tentang tarif ini dan kita tak tahu sama ada Trump akan meneruskan tarif ini ataupun tidak. Tetapi nampak seolah-olah this tariff has backfired royally on Trump. Do you agree with that? Before I expand my point lah. Ya, saya agree tapi saya hesitate sebab we've been wrong before. Kita mula-mula ingat macam bila buat tarif ni maka orang US akan sedar bahawa harga barangan mereka melonjak dan semuanya. So we'll see kalau benda tu benar berlaku, sebab we've been wrong before in the sense that penyokong-penyokong Trump mungkin are driven by other things dan mereka sanggup menelan sakit. Wah, tapi ini satu satu ubat yang sangat-sangat pahit kalau dia nak ambil ni. Yeah, but you look at the tech bros, they're still backing him broadly for now. Yeah, walaupun saham mereka jatuh dan sebagainya. Yeah, mereka boleh absorb lah, tapi dari segi consumer sentiment, dari segi orang biasa yang sedang melihat pelaburan dan simpanan mereka merosot dengan begitu dahsyat sekali, saya rasa after a while, because kita kena ingat bahawa Trump ni dia hanya ada beberapa tempoh masa yang singkat saja sebelum dia berdepan dengan midterms. So dia akan berdepan dengan pemberontakan dalaman kalau Republican rasa bahawa apa yang dia buat itu akan ada kesan kepada pilihan raya di Kongres 2 tahun yang akan datang. Dia ada midterm elections nanti. Tapi susah nak cari ahli Republican yang berani stand up to him. Yeah, we'll see. So a lot of questions remain unanswered. And the reason I say this is because ia berkait dengan strategi yang kita nak ambil ni. Sebab strategi yang kita nak ambil ni sangat bergantung kepada apa yang akan jadi kepada Trump. Kita tidak mahu pergi buat rundingan dengan orang yang kita rasa strategi dia sendiri pun tidak akan kekal seperti mana yang ada pada hari ini. Let me explain what I mean by this. Pada 24 hari bulan April, Tengku Zafrul, Menteri Perdagangan Antarabangsa, Industri dan Pelaburan Malaysia telah pun pergi ke Washington DC mengadakan perjumpaan dengan Howard Lutnick, iaitu Setiausaha Commerce ataupun Commerce Secretary, dan juga Jameson Green, US Trade Representative, dia punya counterpart lah kat sana. Dan mengikut kenyataan daripada MITI Malaysia, ada 4 keutamaan dalam rundingan yang telah pun dilaksanakan oleh Zafrul dan juga rakan sejawatannya di Amerika Syarikat. Yang pertama adalah
peluang untuk menerokai perjanjian perdagangan dua hala dengan Amerika Syarikat, bilateral trade agreement between US and Malaysia. Okeylah, itu kita rasa akan mengambil masa yang lama, so ada cukup masa untuk kita memperhalusi what kind of trade agreement that is. Tetapi ada 3 perkara lain yang bagi saya ada sedikit red flag bagi saya, sebab you are going to negotiate dengan negara yang mana kita tak tahu apa dia punya strategi, kita tak tahu dia akan U-turn ke tidak, kita tak tahu dia akan cancel the tariff ataupun tidak, sebab we don't know. With Trump, nothing is certain. So saya takut kita terlebih banyak janji dan akhirnya tak perlu pun kita letakkan atas meja, put on table all these things. So what are the 3 things that MITI announced? First, mengurangkan defisit dagangan. So untuk pendengar dan penonton KS, mengurangkan defisit dagangan tu, Zafrul has gone there basically to promise to buy more American stuff lah. We don't know what that is. Apa yang dia telah janji untuk beli kita tak tahu. Tapi bagi saya, takkan Zafrul pergi ke Washington tanpa membawa something lah, buah tangan. Buah tangan maknanya we can consider. These are our suggestions on how we can reduce the trade deficit. Sekarang ni Malaysia menjual lebih kepada Amerika berbanding daripada Amerika jual kepada kita. So dia pergi sana, kata okay, I promise to buy more. What are the big ticket items, Syaril? Planes, I suppose. Planes, communications equipment, this kind of thing lah. Military equipment, itulah benda-benda yang besar. Tapi kita tak tahu sebab semua ni rahsia kerana masih lagi sedang dirundingkan. Malah ada NDA. So kalau nak tanya kat parlimen pun tak boleh sebab ini semua rahsia. So not great, but I suppose that's the way these kind of negotiations go. Yang kedua yang ada red flag sikit adalah mengurangkan halangan bukan tarif ataupun easing non-tariff barrier. Dalam perdagangan ni kita ada 2 jenis halangan. Satu adalah tarif, iaitu cukai kita kena bayar terhadap import. Dan yang kedua non-tariff barrier. Non-tariff barrier ni macam-macam lah. So kita boleh minta supaya ada local content, ada Bumiputra content, supaya ada syarat-syarat yang berkaitan dengan keselamatan, dengan kesihatan, sanitary standards. Biasanya kita juga kena kepada non-tariff barrier. Kita nak hantar makanan kita nak hantar kita punya kelapa sawit. Ada macam-macam non-tariff barrier yang dikenakan atas alasan keselamatan, kesihatan dan juga standard-standard lain yang diletakkan. So kita tak tahu what is that. Katalah Amerika Syarikat kata okay, we want to sell more tapi we don't want any of this compliance with your local content. Kena ada syarikat Malaysia, syarikat tempatan yang menjadi partner kat sini. We want that abolished. So kita tak tahu, but dangerous to me. Dan yang ketiga adalah memperkukuh perlindungan teknologi. That is code for don't buy Chinese equipment anymore lah. Jangan beli daripada Huawei. Jangan beli peralatan telekomunikasi daripada negara China. Perlindungan teknologi ni dengar general saja, but it's actually coded language for saying, start buying American communications equipment. Syaril, your thoughts? Ya, so satu poin pertama ialah I guess engagement is better than no engagement. Jadi apa yang diusahakan oleh MITI dan kerajaan menghantar wakil ke sana melalui Zafrul, saya fikir satu benda yang positif. Apa yang dibincangkan kita tidak tahu secara butiran, tapi apa yang disebut oleh MITI itu memberikan gambaran seperti mana yang KJ jelaskan, tapi saya tak pasti, mungkin ada tafsiran yang lain daripada pihak MITI sendiri. Kita nantikan nanti kalau ada sebarang pendedahan. Kedua ialah saya membaca berita semalam ada mesyuarat lah bersama dengan PMX, iaitu Task Force Geoeconomic task force tersebut yang dipengerusikan oleh PM sendiri. Barangkali Zafrul kena membentangkanlah apa yang telah dibincangkan di Washington DC untuk keputusan bukan hanya task force tersebut, tapi barangkali akan diangkat ke kabinet dalam masa terdekat apa yang perlu ataupun boleh dibuat. Dan ketiga adalah poin yang lebih jangka panjang lagi KJ, sebab betul apa yang KJ katakan, Trump ni satu individu yang tidak polisinya tidak stabil. Maka kita tak tahu apa yang akan berlaku dalam sebulan lagi, 2 bulan lagi. Dan isu dia ialah kalau kita sekarang ni memasuki satu dunia yang benda ni akan menjadi norma, sama ada ialah Trump ataupun sesiapa saja penggantinya, bahawa Amerika Syarikat akan mula menggunakan kuasa yang ada ni, saki-baki kuasa yang masih banyak tu, untuk menekan negara-negara seperti Malaysia. Apakah leverage kita dan apakah positioning kita? So bukan hanya semata-mata kita
menawarkan sesuatu tapi ataupun kita kena mengorbankan sesuatu, tapi ada tak benda yang kita boleh tawarkan ataupun ada tak benda yang kita boleh gunakan sebagai satu leverage. Dan salah satunya barangkali dari segi prinsipnya lah dan segi konsepnya lah adalah inovasi kita dan juga kedudukan kita dalam supply chain semiconductor. Adakah dalam pemikiran pakar-pakar strategi kita benda itu digunakan sebagai satu asset, as a negotiating tactic and not as a liability yang kita risau? Sebab I feel now it's not just an economic decision making ataupun not just an economic calculation, tapi it's a security calculation yang mana saya harap kita ada dalam task force ini satu kanta yang menggunakan kedudukan ekonomi kita tu sebagai satu kekuatan, bukan hanya sebagai satu benda yang orang akan cari-cari. Ya, saya rasa kita mungkin conclusion saya adalah okay, bagus kita engage, bagus kita mula rundingan, but don't be too quick to agree to anything lah, because things are very fluid and dynamic, dan benda yang dia minta ni berdasarkan kepada kenyataan meeting ni agak besar. And the last thing to end, KJ, is tak pasti apa yang akan menjadi reaksi China. Sebab setakat ni China nak jadi macam kita sebut tadi, the friendly party lah, the party that is not going to hit you with a stick, right? But you're, almost like dia pakai Asian family yang disebut oleh Presiden Xi Jinping masa di KL tempoh hari, dia gunakan istilah tersebut. So bila dia kata satu keluarga ni, dia tidaklah mahu menekan kononnya. Tapi ada juga kenyataan daripada Xi Jinping yang memberikan sedikit gambaran kepada negara-negara lain, cakap janganlah over sangatlah untuk give in kepada US, sebab we are also watching. So we have to balance the two, dan bukan hanya give in to one side. Antara negara yang menjadi sasaran Trump adalah negara Canada. Daripada awal lagi dia jadi sebelum dia jadi presiden buat kali kedua, dia dah cakap bahawa Canada akan jadi negeri ataupun wilayah ke-51 Amerika Syarikat, 51st American state. Sebab Amerika ni ada 50 negeri ataupun 50 wilayah. Dia kata Canada, I'm going to make them the 51st state. Dan dia bully Canada. Canada ni jadi macam punching bag dia lah, Mexico dengan Canada. Pada beberapa bulan lepas, bila Justin Trudeau letak jawatan, parti liberal dia ketinggalan 20 markah, 20 points with the Conservative Party, terutamanya parti yang dipimpin oleh Pierre Poilievre. Dan Pierre Poilievre ni dia ambil sikap seolah-olah dia ni initially lah, he was the Trump of Canada lah. Dia populist, dia nationalist, dia lebih sayap kanan. Dan Parti Liberal telah menggantikan Justin Trudeau dengan seorang yang pada waktu itu tidak ada kursi parlimen pun. Canadian system allows for that, which is Mark Carney. Dia pernah jadi Governor Bank England, Governor Bank Canada. Dia teknokrat, dia bukan politician. Tetapi dia dipilih untuk jadi Perdana Menteri, ketinggalan 20 mata, 20 points behind Pierre Poilievre. Dan dalam tempoh masa beberapa minggu sahaja, dia telah menang pilihan raya. He overturned that 20. Bukan sangat sebab dia charismatic, bukan sangat sebab dia orang rasa dia ni teknokrat, dia ni governor bank, dia boleh menjadi seorang Perdana Menteri yang boleh mengemudi dalam keadaan tidak menentu ni. But because of Trump. Because of Trump, dia rasa bahawa calon yang lebih konservatif dia tak suka. They was affected by the Trump punya association. Dan Mark Carney pandai sebab dia kata dia akan fight, dia akan pastikan bahawa Canada tidak akan jadi wilayah ke-51 Amerika Syarikat. Dia kata we will negotiate on our terms, dan dia kata dia akan protect ataupun dia akan mempertahankan kepentingan negara Canada. So I thought that was a repudiation of Trump at the international stage. So now people are saying, kalau ada di negara-negara barat lah, kalau ada parti ataupun pemimpin yang nak channel the Trump, don't do it, because the voters are going to react. You're right, except mungkin negara yang kita baru pergi tu, United Kingdom, sebab ada Nigel Farage. Ada yang mengatakan Nigel Farage dan parti Reform dia, the name of the party is Reform, akan prestasi agak baik dalam local elections yang berlaku hari ini, tak silap saya. So yes, broadly speaking, nampak ada penolakan kepada Trumpism ataupun Trumpian politics di negara barat ataupun negara berpaksi barat. Australia sendiri pun dikatakan Albanese is going to win apparently. Dikatakan juga melalui fenomena yang serupa. So sama ada penolakan Trump
ataupun Trumpian ataupun penolakan perubahan. So kalau 2024 adalah satu tahun di mana incumbent semua kalah ataupun mengurang, mungkin tahun 2025 adalah di mana parti incumbent sekurang-kurangnya boleh lebih berjaya. Okey, kita break seketika dan kita kembali selepas ini. Selamat kembali ke episod 153 Keluar Sekejap, dan kita nak berikan penghargaan sekali lagi kepada beberapa penyokong kita sewaktu KS UK Tour yang baru tamat tadi, iaitu antara lain Wolf and Turtle Coffee. Wolf and Turtle Coffee founded in 2016 oleh Syed Arif Azman yang merupakan seorang usahawan Malaysia yang mula benar-benar menghargai ataupun minat kepada kopi ni sewaktu belajar universiti di United Kingdom. Barangkali di UK baru dia rasa kopi dia sedap macam mana, dekat Malaysia dia tak rasa lagi. So visi Arif adalah untuk balik saja di Malaysia untuk mewujudkan suasana yang mungkin serupa di UK, membuatkan satu kafe yang sekarang dinamakan Wolf and Turtle Coffee. Dan daripada saat itu 2016 sampailah ke sekarang sudah ada 11 outlet KJ. Wow. 11 outlet termasuk satu outlet di Bali. Bali belum buka lagi tapi Bali akan lagi. buka dalam beberapa Julai, bulan Julai. Okay. So mungkin di Bali pun boleh buat live show. What else? I mean, what else? What are we Tak waiting for, tahulah siapa right? yang akan tengok. We're going to Bali after this. But Wolf and Turtle, great cafe. Kalau belum lagi pergi, dia ada ribeye sandwich yang sangat sedap. Coffee dia pun sangat sedap. Have you been to Wolf and Turtle? I've been once a long time ago. Okay, you should go. Ada satu dekat Stories Bukit Tengku. Yeah. Mungkin sewaktu dengan taste yang kena lagi. Bukit Tengku. Tetapi go and check out Wolf and Turtle Coffee. Yeah. Fantastic. Yep. Satu lagi yang kita nak sebut, Alomade. Alomade juga menjadi penyokong kita sewaktu KS UK Tour. Alomade agensi pekerjaan digital untuk pengambilan pembantu rumah Indonesia secara sah, telus dan beretika. Bertujuan menghentikan eksploitasi dan pengambilan pekerja secara haram tanpa sedar. That's good. Yeah. Mungkin kadang-kala ada di kalangan kita yang terbuat. Mereka bantu menguruskan pembantu rumah semuanya secara telus, sah dan ada platform atas talian. Paling penting semua mendapat semua proses mendapat kelulusan rasmi daripada Kedutaan Indonesia, JTKSM dan Immigration Malaysia. Malah setiap pembantu rumah akan dilatih khusus untuk mengikuti ataupun memenuhi keperluan majikan, sama ada mungkin housekeeping, home cooking, menjaga orang tua ataupun menjaga bayi. Alomade akan uruskan daripada A sampailah ke Z. Dia ada trial period tak untuk pembantu rumah? Ada trial period, maknanya dalam tempoh 6 bulan untuk majikan mendapat pembantu rumah, dan kemudian mungkin boleh bincang dengan Alomade andai kata ada sebarang keselesaan dan kesesuaiannya. Ada promo? Ada promo juga untuk KS? Untuk KS, khas untuk pendengar KS, Alomade akan bagi RM500 diskaun untuk package Alomade Connect. Alomade Connect. Guna saja kod KS Alomade 500, KSALOMAID 500 di laman web alomade.com ataupun ketika perunding Alomade menghubungi anda. Buatlah keputusan bijak, buatlah keputusan beretika, ambil pekerja secara sah dengan Alomade. Terima kasih Wolf and Turtle dan Alomade. Kita dah selesai bincang hal ehwal antarabangsa. Kita bincang sikit politik tempatan, Syaril. Ya, saya dah cakap politik negara lain, kita pergi ke politik tempatan sebab di tempatan pun ada pilihan raya yang telah pun tamat baru-baru ini. Pilihan raya kecil Air Kuning, di mana calon Barisan Nasional ataupun calon Madani, Kerajaan Madani, Muhammad Yusri Bakir menang PRK Dun Air Kuning dengan majoriti 5,006 undi. Dia meraih 11,065, mengatasi Abdul Muhaimin, calon Perikatan Nasional 6,059. Manakala calon ketiga PSM Bawani KS mendapat 1,106 undi. Bawani KS ni keluar sekejap? Dia bukan keluar sekejap. Dia tak bincang dengan kita. Tapi nama dia Bawani KS. Dia patut dia parti KS. Could have. Maybe add a few more votes. Peratusan keluar mengundi, ini yang menjadi mungkin salah satu talking point. Banyak talking point, termasuklah kemenangan calon BN. Tapi pertama kita nak sentuh soal peratusan keluar mengundi yang telah pun mencatat penurunan sebanyak 15.4% berbanding 73.47% yang direkodkan pada pilihan raya negeri yang lalu. Bermakna jumlah keluar mengundi ni berapa? 60
60.7% saja yang keluar mengundi. So KJ, banyak yang boleh kita katakan tentang PRK ini. Kita mulakan dengan yang paling jelas dahulu, iaitu status quo berterusan. Status quo berterusan di mana kerusi yang telah pun dipegang oleh kerajaan Madani terus dipegang oleh kerajaan Madani. Ada pertambahan pengundi sewaktu gabungan BN dan PH bersama untuk mencapai satu angka yang lebih besar. Dan ini mungkin menjadi antara asas kepada formula yang berterusan sehinggalah ke PRU yang akan datang, kerana sudah beberapa kali PRK ini membawa kemenangan kepada calon Barisan Nasional khususnya mendapat sebahagian at least undi daripada PH datang kepada BN dan Perikatan Nasional kekal dengan penyokong dia sahaja. Ya, lebih kurang macam itulah dia punya analisa dia. Cuma seperti mana yang saya huraikan di London, sebab keputusan ini keluar masa kita buat persembahan kita di London. Ringkas dia adalah status quo untuk Perikatan Nasional. Dia kekal pada 6,000, kurang lebih macam itulah. Dia tak kurang. Maknanya dia punya hardcore base kekal. PM punya hardcore base kekal. Cuma yang jadi pertikaian di sini adalah formula PHBN 1+1=2. Kalau ikut kiraan dan juga harapan daripada mereka yang menyokong gabungan PH dan BN, bukan hanya untuk PRK air kuning tetapi juga untuk PRU akan datang, adalah 1+1=2. Maknanya kalau ambil pilihan raya lepas, ambil undi BN campur dengan undi PH, maka itulah undi yang kita akan dapat selepas ini. Okey, kita tengok apa jadi ya. Sebab itu mungkin Yang Amat Berhormat Datuk Seri Syarani, Menteri Besar Perak, dia umumkan sasaran bahawa calon BN dengan sokongan daripada PH akan dapat 18,000 undi. Bukan majoriti ya, 18,000 undi di air kuning. That was the target, 18,000 ya. Tetapi itu kenapa? Apa andaian yang digunakan oleh Datuk Seri Syarani umumkan 18,000. Sebab apa? Sebab pada tahun 2022 BN campur PH adalah 16,000. Ya, so dia bagi 2,000 extra lah. Sebab mungkin dia rasa momentum politik sekarang ni lebih memihak kepada BN PH. So dia kata 1+1=2 plus. Malangnya calon BN hanya dapat 11,000. 11,000, that means they were 5,000 short of the 1+1=2, dan mereka kurang 7,000 berbanding dengan sasaran yang diletakkan oleh Datuk Seri Syarani. 11,000 lebih banyak daripada calon BN dapat pada tahun 2022. Calon BN dapat, kalau tak silap saya, 9,000 pada pilihan raya 2022. Jadi dia dapat penambahan 2,000 sahaja. 2,000 daripada PH lah, 2,000 daripada PH. So dia tak dapat 1+1=2. So dalam keadaan ini, net BNPH is still a positive. Ya, net BNPH is still a positive. Tetapi ia bukan positif seperti mana yang nak dikendaki oleh mereka yang sedang strategize 1+1=2. Dan kena kembali ke drawing board, tanya kenapa 1+1 doesn't equal 2, dan dari segi dia punya keputusan. Dan juga mungkin kena tengok juga kepada kesan PSM ni. Bawah ni keluar sekejap dapat 1,000 undi. Hampir 2 kali ganda berbanding 2022. Dia dulu dapat 586, sekarang ni dia dapat 1,000 lebih. So mungkin 1+1=2 sebahagian daripada itu pergi kepada PSM. Masa gone to PSM sebab PN kekal pada 6,000, dan sebahagian besar daripada 1+1=2 yang tak datang tu memang tak keluar undi lah. Sama ada itu protes ataupun itu mereka rasa tak penting sebab ini pilihan raya kecil, tak nak balik untuk mengundi sebab baru saja balik kampung baru ni untuk Hari Raya Aidilfitri. We don't know. Tetapi ya, kemenangan yang bagus untuk BN, tapi subtext dia agak banyak lah. Ya, sama. Cuma barangkali kita nak tengok glass half full ataupun glass half empty depending on what perspective you're taking. Dalam kes Perikatan Nasional, saya baca kenyataan siapa yang menekankan mungkin hujah yang serupa, iaitu di mana pergi
sebahagian daripada undi PH plus BN 1+1 ni tidak sampai 2, dan mereka berbangga bahawa Perikatan Nasional maintain dengan undi core dia lah. Saya rasa itu pencapaian yang baik untuk Perikatan Nasional. Cuma ia juga, saya harap bagi mereka membuat satu kesedaran lah bahawa anda kekal pada takat itu. Macam kenyataan siapa Cintong dulu kata peak Perikatan Nasional, dia tak boleh lebih daripada dia ni. Tidak lebih ini daripada kita itu. max dia. Kecuali anda buat sesuatu yang berbeza. Tapi kalau anda enggan membuat sesuatu yang berbeza, ini sajalah. Maka kalau ini saja, dan mungkin susahlah untuk dapat perubahan dalam PRU yang akan datang kalau itu matlamat anda. Dan kalau 1+1 tidak 2 pun, kalau dia 1 point something pun better than nothing. before. And then dalam pilihan raya akan datang, BN PH akan menang lah. Yeah. That's my view. Correct. Kalau 1+1 is 0.9, of course teruk lah. Tapi 1+1 kalau dia tak 2 pun, dia 1.5 pun, okay. Betul. Yeah. Correct. So yeah, is that all we're going to talk about Air Kuning? I mean, I suppose tak ada lagi referendum pilihan raya kecil ni untuk kita cuba baca sentimen rakyat lah. Syaril? Ya, dia tak tahu sama ada tidak ataupun sebab kita dah keluar daripada politik, PRK menjadi kurang utama dalam pemikiran kita. Mungkin selama ini memang PRK tak penting sangat pun untuk orang di luar. I think tak. You think this time is just different? Tak sangat. No, I mean mungkin dulu pun. Mungkin sebab kita berada di dalam sistem politik. That's all you think itu about. memang makanan ruji kita lah. Kita bangun pagi, gosok gigi. Gosok gigi, all that, but it's just PRK. Now kita jadi kita boleh biasa. calibrate sikit yang mana is bigger and what is not that important. So apa yang BNPH kena analyse juga adalah sebahagian besar yang tak keluar mengundi ni, sehingga turnout jatuh daripada 73% jatuh sampai kurang daripada 60%. Adakah kerana ini protest vote ataupun adakah kerana just people don't care? You know, because it's a midterm election, tidak ada apa-apa, dan macam saya katalah, dia baru balik kampung kan untuk pilihan raya pula, untuk hari raya, takkan dia nak balik lagi. So susah untuk kita gauge. Untuk gauge. And then pilihan raya umum lama tak lama lah, beberapa tahun lagi, dan apa saja boleh berlaku antara sekarang dan waktu itu, di mana tahap kemarahan boleh naik, orang yang tak ambil pot boleh sanggup mengundi pembangkang. And safe to say, dari segi base, PN managed to get 100% of its base out. 100% daripada base dia memang keluar. Tetapi BNPH tak dapat keluarkan 100% daripada base. Kena tanya kenapa lah. Adakah kerana pengundi PN memang semua duduk di kawasan dan tak perlu balik daripada luar? We don't know. Ini semua micro details ataupun data points yang kita tak tahu. Next time kita jumpa dengan interview dengan kawan-kawan PH, kita patut tanya, sebab saya ada teori bahawa itu memang menjadi masalah mereka sekian lama. Sebab itu dalam pilihan raya kecil, mobilization of their base is always difficult. Tapi they are happy to do that because Mr. PRU dia mengejutkan lawan, sebab PRU semua balik. Right, so it's possibly a PH thing less than a BN thing. PH tactic, kata taktik ataupun dibiarkan. PRK ni kita biar. Siapa nak balik. Kita menakutkan orang untuk PRU, this is the end of the world lah. Or kita membuatkan lawan kita selesa bahawa tahap sokongan kita sebenarnya A, tapi sebenarnya dia A+, dan plus tu yang akan balik. Maybe. Okay, itu pilihan raya. Kita pergi kepada pemilihan. Pemilihan parti. Sedang berlaku pemilihan parti PKR. Pemilihan parti PKR ni, Syaril, saya ada baca dulu, satu ketika dahulu ada pengumuman daripada Setiausaha Agung PKR, Datuk Yang Berhormat YB Fuziah, yang mengatakan bahawa pemilihan PKR kali ini akan menggunakan teknologi yang hebat. Ada yang kata dia akan guna blockchain ataupun mengikut Bobby blockchains, dan you know, all these technology to ensure that ada pemilihan yang telus, pemilihan yang adil, pemilihan yang tak dapat dipertikaikan sebab dia menggunakan distributed ledger, tak boleh ditamper dan sebagainya. Tetapi akhirnya setelah melalui beberapa cabang pemilihan, pengurusi jawatan kuasa pemilihan PKR Dr. Zaliha Mustafa, Datuk Seri Dr. Zaliha Mustafa umumkan bahawa akan ada pemilihan semula bagi 4 bahagian, jempol, selayang, silam, sempurna, ada sedikit pertikaian. Tetapi lebih daripada itu, ada juga macam-macam aduan lah, sebab kita melihat
beberapa nama-nama besar yang tewas. Ada 3 timbalan menteri yang tewas. Akmal Nasir di Johor Bahru, Adam Adli di Hang Tuah Jaya, Melaka, dan seorang lagi siapa? Timbalan Menteri Perpaduan Negara yang Muhammad Saraswati. I don't know this person. Never heard of this person. Kalah di cabang Bukit Bintang. Dan of course the biggest casualty adalah sahabat kita lah. Aku nanti dia kata datang sofa sway kan. Kesian dia. Saya ada endorsement that worked against him. Nick Nazmi lost to Aflin Shauki di Setiawangsa. Dan saya rasa, I don't know if you read, Nick said that he was going to make some complaint kan. Dia tak berapa puas hati dengan perjalanan saya bahasa ni. dia sangat lembut dan diplomatik, tapi basically message dia ada keraguan mungkin daripada pihak dia. Yang saya tafsir lah. Saya tak kata dia sebut begitu. Yang saya tafsir ada keraguan daripada pihak beliau bahawa ketelusan itu mungkin boleh dipersoal. Syarif, mungkin daripada pengalaman Syarif pernah jadi ketua pemuda bahagian, jawatan yang agak besar lah di bahagian, bukan ketua bahagian tapi ketua pemuda bahagian. Of course you had a bigger position di peringkat pusat, naib ketua pemuda, ketua penerangan dan sebagainya. Boleh ceritakan sikit kepada pendengar dan penonton KS sebagai seorang pemegang jawatan kerajaan, a minister, deputy minister, at least dalam konteks UMNO lah, betapa I guess quite a big hit lah, quite a big hit kalau you kalah dalam pemilihan bahagian. Ini bukan lagi pemilihan MT, dia punya central, I don't know what it's called in PKR, dia punya majlis tinggi lah, dia punya jawatan kuasa tinggi, whatever it is, you know what I mean, the central committee. Tetapi kalau kalah kat bahagian and then you are minister dalam UMNO, it's quite bad. Bukan in setakat UMNO. So dalam UMNO bukan saja quite bad. I'm struggling to fikir. Humiliating lah. Humiliating satu, but I'm struggling to think of examples I remember. Ada di mana menteri ataupun mereka yang berjawatan tinggi di pusat akan kalah di bahagian sebab mungkin tak pernah. So satu ialah mungkin mencerminkan lebih bukan individu tu sangat. Tetapi lebih kepada penghormatan budaya UMNO yang saya faham terhadap jawatan-jawatan tertentu lah. So mungkin kalau ambil saya sebagai contoh dengan rendah diri, bukannya saya hebat sangat dekat bahagian, tapi apabila saya walaupun tak ada kejawatan sebagai menteri ataupun apa saja, tapi apabila saya naib ketua pemuda UMNO Malaysia, saya juga ketua penerangan UMNO Malaysia, orang nak cabar dekat bahagian pun bukan tak boleh, tapi dia tak akan buat. Dan sekali lagi tak semestinya mencerminkan kehebatan saya di bawah, but it's just not done lah, it's not the done thing. Tapi jelas dalam PKR tidak begitu. Seorang menteri boleh dicabar oleh seorang pelawak yang hebat, tapi pelawak lah, dan pelawak tu boleh menang. So itu mungkin mencerminkan budaya PKR yang lebih robust lah. Robust tapi robust. Which is a very you know what I mean. So saya rasa susah nak gunakan pengalaman kita dalam UMNO untuk cerminkan benda ini, because I don't think it's the same culture at all. But I think my point was that if it happened in UMNO, then that end of days lah. The writings on the wall lah. Tapi dalam kes ini mungkin sebab budaya itu berbeza, walaupun merupakan satu kejutan hebat, tapi dia tidak dilihat sebagai fatal lagi kot. Fatal lagi. Saya tengok ni Nazmi masih lagi berjalan ke Geneva untuk jalankan. Apa takkan dia nak duduk di batu katil nangis kan? I mean, what can he do? He's got to go on with it. Dia nak bertanding naik presiden dan kita harap dia menang. Itu pun satu poin je. Sebab kalau dalam hal UMNO, kalau bahagian you dah kalah, you don't even try lah untuk pergi naik presiden. So this is another cultural difference, di mana bahagian sebahagian, tapi they're still going for national positions. Sepaham kita masih berterusan lah. Yang kalah di bahagian ni akan terus bertanding di peringkat pusat. Tapi pernah berlaku sekali, ada satu example lah, dan example ni tak berapa dia punya parallel dia lain sikit. Tapi I remember bila Mukris join politik, dia bertanding ketua pemuda bahagian, dia lawan orang nama dia Zul Beras tau. I don't know if you remember Zul Beras. Dia lawan Zul Beras, Datuk Zul Beras. Dia memang dia penyeludup atau pengedar beras, I don't know, but dia memang dia berdagang beras lah. Dia lawan Zul Beras di Kubang Pasu, dia kalah dengan Zul Beras di Kubang Pasu. KP bahagian. KP bahagian, ketua pemuda bahagian Mukris kalah dengan Zul Beras. But because he lost, dia bertanding exco. Because he lost, ada sympathy. Dan zaman masa tu I think clash Pak Lah dengan Mahathir, nama Mahathir tengah top semua.
Mukesh finish number 1. Oh ya, Chris was number 1 Exco. Dia kalah di bahagian tapi dia menang di Exco nombor 1. I see. Nombor 1. So dan waktu itu dia bukan serentak kan? Dia bukan serentak, dia macam kalah salah. bahagian dulu. So kalau Nick Nazmi kalah dengan Aflin, who's a great man, but of course pelakon, don't worry, Nazmi, Mukesh kalah dengan Zubras dulu. So you can be VP number 1 still. Yeah. You can be VP number 1 still. So tapi the subtext here, I guess. Subtext here, I guess, ialah yang kalah ini dilihat lebih mirip kepada jalur timbalan Presiden PKR. Tapi sebelum kita begitu, Syaril, I gotta ask one question. I ada baca lah some of the comments selepas Nick kalah di Setiawangsa. He's our friend, we like him, we think he's a great minister, seorang yang thoughtful, intellectual, and all that. Tetapi, and again, saya bangkitkan, it's an interesting thing to talk about sebab kita pun melalui pengalaman yang sama. Dia orang kata Nazmi tak apa, dia duduk sebagai menteri tapi dia tak sesuai jadi ketua bahagian, ketua cabang sebab dia tak peramah, dia tak spend time. Bila dia datang program cabang, dia kata okay, saya kena pergi ke program rasmi, I don't have time to, I have to rush off. Ada saya baca, right? And I don't know if that's true, tetapi sebab that's usually the default explanation. Kan? Yang mana kadang-kadang saya tak tahu kesahihan benda tu tidak. Biasanya orang cakap macam tu. Bila anda dilihat sebagai intellectual ataupun ada performance yang baik di peringkat dasar, maka the assumption is you surely cannot be a grassroots person. Tapi that's what the alasan yang diberi oleh ahli-ahli PKR. Biarlah orang grassroots jaga cabang, menteri kekal sebagai menteri, tak payah. Tapi itu bunyi macam Saitro punya komen lah. Sebab dalam parti politik pun masing-masing ada Saitro dia. Because even as a minister, you need a base, kan? Yeah, of course. Takkan you jadi menteri, you tak jadi ketua cabang. You need a base. Sebab apa yang akan berlaku nanti bila datang pilihan raya, sudah pasti 100%. Bila datang pada calon Setiawangsa, of course penyokong-penyokong Datuk Aflin Chowkee akan kata dia ketua cabang. It's his time. Mungkin pindahkan Nick kepada tempat lain, mungkin pindahkan Nick ke Kelantan. I mean, itu percakapan yang kita baca lah. I mean, we hope it doesn't happen. Tapi dia dilema mana-mana parti yang ada base kekuatan di peringkat pusat dan juga bawah, KJ. Di mana yang mana satu lebih penting. Kedua-duanya sama penting. Tapi kalau nak buat cara di mana ada orang yang sesuai di bahagian dan ada orang sesuai di pusat, maka benda tu kena dihormati kedua-dua belah pihak lah, kalau itu standing ataupun itu posisi yang hendak dikehadapankan. Tapi selama ini dalam politik Malaysia, mana-mana parti pun dia tak begitu sangat. Yang kuat di pusat juga mempunyai kekuatan ataupun mesti dilihat ada kekuatan di bahagian. Jadi kalau nak mengubah benda tu, dia akan mengambil masa yang lama. Dan apa saja keputusan yang diambil oleh mana-mana parti dalam kes ni PKR, pandangan saya lah ialah kena sedarlah bahawa mereka yang ada jawatan di peringkat pusat sudah tentu takkan ada masa yang sama dengan mereka yang 24 jam boleh duduk di cabang tu dan aktivis grassroots. By definition cannot. Of course. Dan PKR sekarang mungkin melalui satu transisi daripada parti pembangkang kepada parti kerajaan, di mana mereka mula menyedari hakikat-hakikat yang mungkin dalam UMNO ni dah entrench. So di UMNO, walaupun betul kalau kita dilihat jauh ataupun sombong daripada atas, tidak dekat dengan bawah pun akan dihukum, tapi ada sedikit kelonggaran dan leeway yang diberikan sebab UMNO dah ada masalah yang reverse, iaitu masalah di mana dah biasa sangat menjadi kerajaan. So you Syaril nak cakap tentang jalur gemilang yang sedikit merudum sebab nama-nama yang kita sebut itu dilihat oleh umum sebagai mereka yang berada dengan Rafizi ataupun lebih dekat dengan Rafizi. Dan menimbulkan satu persoalan, adakah ini hanya pukulan di peringkat cabang ataupun akan menular ke grand design ke peringkat pusat. Dan andai kata ia naik dan menular ke peringkat pusat, sudah tentu yang paling utama adalah Rafizi sendiri. Yang pada awalnya kita mungkin 2 bulan lepas anggap bahawa dia akan menang free sebab dah keluar beberapa kenyataan termasuk oleh PMX sendiri yang memberi gambaran bahawa nombor 1, nombor 2 tak payah bertanding lah. Bukan satu pengumuman dasar, tetapi diberikan message mungkin lebih baik kita buat continuity ataupun kesinambungan tanpa perlu ada pertandingan. Tapi saya memang ternanti adakah Saifuddin Nasution yang dulunya berlawan dengan Rafizi
menyambut kenyataan itu, dan sampai hari ni dia tidak sambut. Malah dah keluar satu laporan, tak silap saya, minggu lepas, yang mana dia kata Saifuddin belum membuat keputusan. Belum lagi. Dan Okay. biasanya bila dia cakap belum buat keputusan tu, maknanya Dia akan pergi. dia nak pergi lah. Yeah. Dan dia melihat benda yang berlaku di cabang ini, mungkin kebarangkalian untuk dia pergi tu lebih tinggi. Kalau itu berlaku, maka pertandingan dan pemilihan PKR ni jauh lebih sengit, hangat dan menarik daripada mungkin saya ingat. Sebab saya ingat benda ni macam formality je, and then just maybe just changing a bit in the VP punya lineup. But now it looks like maybe all the way up to the successor. The presumed successor, ini iaitu timbalan presiden penggal terakhir untuk Datuk Seri Anwar Ibrahim. Ya, tidak semestinya dia tak jadi presiden PKR, dia tak boleh jadi Perdana Menteri. That's just put it out there. Ya. Tetapi siapa yang akan jadi timbalan ni akan ada pole position lah untuk mengganti dia jadi presiden, dan mungkin satu ketika nanti bila dia dah bersara, mungkin akan jadi calon PM daripada PKR. Betul. So a lot at stake here. A lot of stake. Saya tak pasti sama ada perang proksi ni wujud ke tidak. Nanti kita cakap wujud, nanti orang kata PKR pula KS nak adu domba kan, nak adu domba. Kita tak bukan, kita just this is what it is lah. Bukan hakikat. Ini laporan ini berita nama-nama laporan berita, sampai laporan berita kata Raf tengah cuti kan, cuti. Kita tak tahu sama betul ke tidak. Kita harap yang terbaik, wish you all the best Raf. Dikatakan dia sedang letih, nak rehat. Tapi dan kita tahu dia memang ada sejarah yang saya sedia pun dah sebut kan, kesihatan dia. So mungkin tak elok kita spekulasi. Kita ada kena-mengena pun dengan hal politik. All the best to him. Okay. That's it. Kita akan pantau pemilihan PKR ni dalam minggu-minggu yang berterusan. Kita break dulu sebelum segmen terakhir. Okay. Selamat kembali ke episod 153 Keluar Sekejap. Komitmen daripada rakan setugas saya Syaril dan juga kru KS sangat hebat pada hari ini. Untuk makluman penonton dan pendengar KS, Syaril dan juga kru kita, sebahagian besar daripada kru kita seperti Iman, Isa, Hisham Jinggo, Hazwan, siapa lagi? Faz ada kat sini? Faz tak ada. Faz dia speaking. Dil, Syahir semua datang terus daripada lapangan terbang. Betul. Terus daripada lapangan terbang untuk buat rakaman episod kita pada malam ini. Tetapi mungkin mereka tersadai di kelas ekonomi. Syaril, how was your flight? My flight was fine, thank you very much. Business lah. My flight was fine, thank you very much. Cakap yang benar, kulil haq walau kana murad. Kelas perniagaan. Kelas perniagaan yang mana pengalaman saya dalam flight okay. Saya ambil direct flight sebab kadang-kadang saya akan ambil yang stopover dekat Timur Tengah. Sama ada mana-manalah airline yang begitu. Tapi advantage bila pergi berterusan ni, kalau kita dapat tidur panjang, adalah sedikit masa yang boleh kita rehat itu berbanding dengan kalau ada stopover 7 jam. I was on MH recently, and I must say it was really good. Dan kita dapat melihat yalah, satu, sekarang ni MH sedang beruntung. Dah masuk 2 tahun berturut-turut mencatat keuntungan, dan I think MH ni dia punya kelebihan dia, Malaysia Airlines kelebihan ni, dia punya, I don't know, I've been on many airlines, terutamanya syarikat-syarikat penerbangan daripada Teluk Timur Tengah yang dapat rating yang tinggi selalu, tetapi saya nampak the warmth is different. Kadang-kadang kita nampak cabin crew daripada syarikat-syarikat penerbangan daripada Teluk Arab ni, dan juga mungkin syarikat-syarikat penerbangan daripada jiran-jiran kita, dia tidak mempunyai dia tak seramah Malaysia Airlines. Malaysia Airlines punya hospitality dia lain macam. They really make you feel at home wherever you sit in the plane, whether you're sitting up front or I think in the back.
dan itu antara kelebihan, and of course it's top 10 in terms of best airline cabin crew by Skytrax. But what I'm looking forward to, Syaril, is that ini saya tak tahulah sama ada ini berkaitan dengan lawatan Zafrul ke Washington DC, sebab mungkin dia dah janji dia nak beli lebih banyak Boeing. Tapi kita sekarang ni Malaysia, I took the A350-900 yang ada curve wingtip tu. Itu memang kita dah ada for the long haul. Tetapi kita akan take delivery of the A330 Neo soon, and that's something that we have ordered, I think 20 aircrafts. But another exciting one, sebab A350-900 is a wide body, jadi ada dua aisle. Tetapi kita dah beli 737 Max 8 and 737 Max 10. Kita dah beli dalam 18, dalam 30 lah, campur semua 30. And these are, as you know, 737 is a single aisle plane, a narrow bodied plane, but they just announced that on some of these 737 Max yang MH telah order, dia punya business class is lie flat. Oh. Yeah. Tapi 737 ni biasa pergi mana ya? So ini saya ada tanya Captain Azrul, the captain on my A350 coming back from London. He said probably those will be for China, India, that kind of radius, business travellers. 4 ke 6 jam macam tu lah. Or maybe up to 6 hours. If it's lie flat, it's maybe up to 6 hours, because to justify lie flat, you're going to have to sleep. Kalau sejam 2 jam tak berbaloi. Maybe up to Tokyo, maybe up to, further up into China, maybe to Middle East, Australia even. So mungkin strategi Malaysia Airlines adalah untuk memastikan bahawa you have a good range of fleet modernization from your A350 all the way up to your 77s. I guess my experience, sebab saya banyak menaiki MH terutamanya dalam short haul flight, dan memang benar ramah cabin crew kita ni tidak dapat ditandingi oleh mana-mana syarikat penerbangan yang lain. Malah kadang-kadang sangat ramah. Dan kalau kita nak bahaya tu. Bahaya. Tidak langsung menjurus kepada yang cuba dibayangkan oleh KJ, tapi maksud saya dia very chatty. Dia suka berbual dan sebagainya, which is nice, which is very nice. Dan itu tidak ada lah dalam syarikat penerbangan yang lain. Kedua ialah I would say the food. Makanan. Dan bukannya sebab kita nak makan makanan Malaysia saja, sebab the range pun banyak, but the quality of the food I'd say it's up there. Sate mantap. Kalau kelas perniagaan, sate memang top. Top. So KJ pun tahulah, sebab KJ pun tak apalah, sama saya je. admit saya balik daripada UK, ada rezeki naik business class. Cuma ada cerita sikit, sebab business class A350-900 ni yang baru The one ni yang baru. So dia ada dua section. Dia ada section depan dan section belakang. Dipisah oleh service area. Right. So I was in the rear section of the business class before premium economy. Dan bila pergi ke London, penuh. Balik kosong. Section saya kosong. Saya seorang je. Dan saya tidur. Dan do you know, sorry, can I menyambut? Okay. Because somehow British Airways punya flight same time, to similar time. Oh. So that could be part of the reason. Okay, so saya ambil British Airways lah. Tak adalah, saya cuma bagi tahu benda yang saya tahu. Okay. I woke up in the middle of the night because I had to go to the toilet. And tak ada orang. Tak. Bila I tidur tu, memang kosong. I seorang je dalam that section. Bangun orang lain datang. Ada seorang tengah tidur kat ujung. So I don't know. Was it a person? I didn't want to know. Kita kena buat podcast malam seram. I think relief crew. I hope it's relief crew. I didn't check. I hope it's relief crew. Mungkin ada yang mengikuti penerbangan KJ pada tempoh hari, bolehlah bagi pengesahan. Adakah anda yang tidur di seat tersebut? Okay, segmen yang terakhir, Syaril, ada seperti mana yang kita tahu, SST pelaksanaan perluasan SST yang diumumkan pada belanjawan yang lepas sepatutnya bermula pada 1 bulan Mei, tetapi kini ditangguhkan ke 1 bulan Jun. Dan ini adalah usaha kerajaan untuk menambah pendapatan kerajaan tanpa memperkenalkan GST. Jadi apa yang kerajaan telah buat keputusan adalah untuk memastikan bahawa ada barang dan juga perkhidmatan yang ditambah ke dalam cukai SST
dan ini adalah usaha untuk memastikan bahawa keadaan fiskal kita terjamin untuk tahun ini. Namun demikian, Syaril dah mula ada suara-suara seperti mana yang kita jangkakan lah, bila dah dekat dengan pelaksanaan SST ni, dulu kata Mei, sekarang ni ditangguhkan sampai bulan Jun, 1 hari bulan Jun. Tidak lain tidak bukan Federation of Malaysian Manufacturers, Persatuan Pekilang-Pekilang Malaysia, satu badan yang sangat influential, satu badan yang sangat besar, telah pun keluarkan kenyataan minta kerajaan menangguhkan pelaksanaan SST ataupun peluasan SST mungkin indefinitely. Mengikut Tan Sri So, Tian Lai, Presiden FMM, beliau kata bahawa keadaan persekitaran ekonomi semasa tidak sesuai untuk peluasan SST. Mungkin untuk kilang-kilang dan bisnes-bisnes, there's no good time for an increase in SST, sebab ini akan meningkatkan lagi kos perkhidmatan dan barangan yang mereka jual. Tapi dia bagi hujah yang bagus. Dia kata tekanan luar yang dihadapi oleh pengilang, termasuk tarif balas daripada Amerika Syarikat dan juga kajian semula tarif elektrik asas base electric tariff yang telah diumumkan oleh TNB yang akan bermula pada Julai 2025, dan dia risau bahawa peluasan ini akan meningkatkan kos operasi dan harga runcit, which it will obviously. Dan beliau menyatakan bahawa kajian menyeluruh sebelum SST dipeluaskan dan menggesa agar beberapa isu ditangani sebelum SST dipeluaskan, termasuk penilaian kesan terhadap inflasi, daya saing perniagaan dan kuasa beli pengguna. FMM cadang agar diberi tempoh penyesuaian selama 12 bulan, 1 year. Pengecualian cukai terhadap bahan mentah industri dan perkhidmatan kepada pengilang Malaysia serta kajian semula cukai terhadap barangan keperluan asas. Okay, Syaril, basic point. Does the government blink ataupun kerajaan teruskan saja dengan peluasan SST ni? Bagi saya, kalau kerajaan dah buat keputusan belanjawan lepas tu buat benda ni, buat sajalah. Sebab memang tugas FMM untuk menimbulkan keraguan dan memang kerja dia untuk buat dan pertahankan anggota-anggota dia, sebab akan ada tekanan kepada perniagaan dan margin dan sebagainya. Tapi bila kerajaan dah umumkan dalam kerangka ekonomi madani, mereka ada sasaran fiscal deficit dan sebagainya, ini salah satu cara untuk memperluas kutipan cukai dan membolehkan mendapat sasaran mereka itu. Kalau dia keep blinking, besok e-invoice pun mereka akan blink, besok RON 95 punya subsidi pun dia will blink. So perlu ada iltizam untuk meneruskan kalau itulah yang mereka rasa betul. Tough call lah. Sebab dalam keadaan biasa saya setuju dengan Syaril. Don't blink. If you blink, of course, you will continue to blink. Probably 182 times. But I think, apart from credibility issues, kerajaan berdepan dengan satu keadaan fiskal yang sangat-sangat tidak mengizinkan, especially going into the next 2 years sebelum elections. Of course, PMX mahu ada ruang fiskal untuk melaksanakan beberapa projek, untuk roll out all the pro-rakyat policies and programs yang bukan hanya akan membantu dari segi pilihan raya, tetapi membantu dari segi kos sara hidup rakyat dan sebagainya. Cuma, I'm wondering if they have modelled it post-Trump punya tariffs with the revised growth forecast, right? With the revised possible inflationary impact yang akan datang dengan bukan hanya trade war tetapi dengan increased base tariff for electricity and also possibly daripada penyasaran subsidi RON 95. So, I mean, it's worth asking the question. Tak tahu sama ada ia membawa kepada keadaan di mana kerajaan blinks atau kerajaan membuat U-turn dalam hal ini. But I think it's the right question raised at the right time. I think that's fair. Cuma I guess in the grand scheme of things, benda ni lebih kecil daripada beberapa inisiatif lain yang akan membawa pada kesan inflasi. So kalau ini pun anda tak berani buat, apatah lagi yang lain bila badan-badan yang lebih agresif dan dalam kenyataan mereka akan mengeluarkan angka-angka yang meletakkan satu cabaran tinggi kepada kerajaan untuk berani atau tidak buat perkara-perkara yang lebih sukar tersebut.
Kedua ialah kalau kerajaan sudah melihat bahawa sasaran defisit fiskal mereka tidak boleh dicapai, maybe what is the right and honest thing to do is awal-awal lagi declare dan bagi tahu kepada komuniti antarabangsa dan komuniti pelabur bahawa kita akan jettison this deficit targets for the moment sebab kita lebih mementingkan ekonomi rakyat dan apa yang telah berlaku dengan Trump has changed the equation and we remain committed in long term fiscal responsibility but for now So benda itu saya rasa kalau boleh dikomunikasikan lebih awal, satu, communicate pada orang, dua adalah internally dalam kerajaan pun dah ada lesen lah untuk mungkin buat benda-benda yang membantu dari segi cushioning effect untuk rakyat. Ketiga ialah back to the politics kerja. Ini salah satu lagi peluang untuk Perikatan Nasional kalau mereka hendak menjadi pembangkang yang berfungsi. Mereka boleh baca dan tengok segala sasaran ekonomi madani yang telah pun disebut dan tunjuk kepada rakyat bahawa ini tak dicapai, ini tak dicapai, ini tak dicapai. Kalau nak buatlah benda tu. Dan telah tentu kerajaan akan balas balik dengan katakan bahawa tidak dicapai disebabkan keadaan eksternal. But at least you have a shot. Dan anda Perikatan Nasional start to dominate the debate sedikit. Sebab kalau tidak, maka orang pun tak ingat bahawa ada sasaran ini dan itu yang belum lagi dicapai. So ini saya rasa perkara yang perlu diambil serius kalau hendak menjadi pemain politik di peringkat pembangkang. Secara mungkin kita nak mengakhiri podcast dan juga segmen kali ini dengan satu fallout, satu kesan daripada isu yang ada kaitan dengan, I don't want to say the word pertikaian, tetapi isu pertikaian antara Petronas dan Petros. Benda ni tak berapa best lah. Ini saya nak explain sikit. Ya, baru-baru ini kita dikejutkan dengan laporan berita bahawa ada ura-ura sebab belum disahkan lagi kan, bahawa ConocoPhillips ni sebuah syarikat minyak dan gas daripada US, Amerika Syarikat, telah mengumumkan menarik diri daripada mengendali projek minyak dan gas laut dalam Salam Patawali di luar pesisir Sarawak. Dan sepatutnya projek ini bernilai 13.7 bilion ringgit. Dan akhirnya mereka terpaksa tarik diri. Hujah yang mereka sampaikan adalah keadaan eksternal yang tidak menentu, harga minyak yang telah merudum sekitar $60, tetapi semua analisa yang serius telah pun mengatakan bahawa antara sebab yang mereka mengambil keputusan untuk tarik diri daripada projek ini dan bukannya yang lain di rantau Asia ataupun di tempat lain, tidak bukan disebabkan pertikaian antara Petronas dan Petros yang memberikan satu ketidaktentuan dan instability yang menyebabkan mereka tidak mahu berterusan dengan projek ini. Dan ini akan memberikan kesan kepada Petronas sebagai, tak silap saya, berakan dalam membangunkan that field dan juga segala aktiviti yang sepatutnya berlaku akan tertangguh. Ini hanya satu contoh KJ yang mungkin paling jelas bahawa apa pun dari segi pertikaian dan dari segi perbincangan yang perlu berlaku antara Petronas Petros, Kerajaan Putrajaya Persekutuan dan juga kerajaan di Sarawak, janganlah sampai membawa kepada semangat kalah-kalah. Patutnya nak cari penyelesaian menang-menang, win-win, tapi ini dah nampak macam kalah-kalah. Ini kes kalah-kalah. Ini kes kalah-kalah di mana semua rugilah, tak ada siapa yang untung dalam hal ini. So it's I guess a timely reminder dan peluang untuk kita bincangkan bukan hanya hal ini sahaja sebab mungkin kita tidak ada kepakaran teknikal ataupun yang terperinci, laporan berita pun belum lagi sangat mendalam tentang hal ini, tetapi mungkin peluang untuk kita bincang secara menyeluruh tentang apa yang sedang berlaku antara Petronas dan Petros yang nampak berterusan. Malah kita rekod ni pada hari Khamis malam, 1 hari bulan. Saya dipahamkan, saya tak tahu KJ ada baca sebarang siapa yang bagi mesej atau tidak, tapi nampak macam besok mungkin ada satu laporan berita bahawa kerajaan Sarawak akan membuat tuntutan terhadap Petronas. Disebabkan sudah ada DGO, iaitu Ordinan Pengagihan Gas, yang kita sedia maklum memberikan hak kepada kerajaan Sarawak untuk menjadi aggregator gas di negeri Sarawak. Dalam DGO tersebut barangkali ada beberapa unsur yang memerlukan sebarang syarikat luar untuk mendapatkan lesen permit untuk beroperasi dalam hal pengagihan gas.
Now Petronas runs a Miri terminal yang mana dia menjadi terminal untuk minyak dan gas lah. Dan itu dilihat sebagai sebahagian daripada aset infrastruktur yang berkaitan dengan pengagihan gas. Kalau benar ura-ura bahawa surat tuntutan ini telah pun dikeluarkan, ini bermakna apa yang disebut oleh Datuk Seri Azalina dan juga PMX pada bulan Februari tahun ini, kalau KJ ingat, lebih kurang macam Sarawak dan Malaysia ataupun Petronas dan Petros dah setujulah bahawa PDA, Petroleum Development Act, dan juga DGO di Sarawak, kedua-duanya boleh harmoni dan Petronas boleh berterusan seperti sedia kala. Nampaknya bukan berterusan sedia kala sebab Miri Terminal ni dah lama dah wujud dan Sarawak pun ambil gas daripada this terminal. So kalau benar, clearly the equation has changed. The equation has changed dan it has gone up lah to some higher level of pertikaian. Okay, we will monitor this sebab ini bukan hanya berkaitan dengan Petros dan Petronas, tetapi asasnya adalah hubungan federalisme kita lah antara Sarawak dan juga Putrajaya. Cuma secara ringkas KJ rasa ada tak keperluan untuk, kalau boleh, Petronas dan Petros tu berbincang terlebih dahulu commercial to commercial sebelum membabitkan Sarawak dan juga Putrajaya kerajaan. One would assume that that's taken place, but I wonder if from day one they start getting influence I don't know. Because I'm hopeful, saya berharap bahawa dalam kedua-dua Petros dan Petronas ada di kalangan mereka yang mahu penyelesaian komersial yang terbaik, di mana kedua-dua boleh menang. Sebab undang-undang PDA dengan DGO ni boleh dilihat bercanggah. Boleh dibaca harmoni tapi boleh juga dilihat bercanggah. But can be harmonized lah. But it requires a human intervention and a desire to make it harmonious. Tak risau dia, macam saya sebut beberapa episod yang lepas, semua tendang tin ni, just kick it down the road lah. Tak nak ada perbincangan untuk selesaikan benda ni. Okay, mungkin sebelum kita akhiri episod kali ni, Syaril, mungkin satu key takeaway daripada tour kita. Orang Malaysia memang suka jumpa dengan orang Malaysia di perantauan dan saya rasa teruja melihat begitu ramai, terutama kita ada dua show kan, di Manchester dan di London. Di Manchester saya ingat 90% adalah pelajar di sekitar bandar tersebut, yang mana saya sendiri belajar sewaktu 20 tahun yang lepas. Tapi di London majoriti profesional. Majoriti bukan student. Majoriti adalah profesional yang telah bekerja di situ, tak balik semenjak jadi student ataupun telah berhijrah ke sana. Dan semuanya nampak dari segi interaksi yang kita buat. Sebab dalam live show kita, kalau yang ingat di Podfest, kita akan buat poll, kita akan buat engagement dengan audience. Nampak bukan hanya dengan kehadiran mereka, tetapi engagement itu mereka benar-benar ada minat dan mahu untuk berterusan terbabit dalam pemikiran sosiopolitik dan sosiobudaya untuk mereka di Malaysia. Yeah, I agree with you, and saya rasa apa yang telah pun kita hidangkan kepada penonton di sana, ada 3 segmen tanpa saya mendedahkan apa segmen itu, tapi kita ada sejarah, ada present, ada future. Saya rasa it's not easy 2 orang cakap 2.5 jam dekat 3 jam kan, dan kekalkan attention orang macam tu. Saya rasa sebagian, I don't think anyone left. Especially in London, everyone they paid, they came, they listened to us for 2.5 hours. That's crazy. Tapi ada satu komen, kita punya Malaysian timing. Malaysian timing kat Manchester kot. Kat London pun ada yang komplain. Ada. Kita lewat sikit. 5 minit. Tak boleh. Diorang dah biasa pergi live show, theater, musical, they start on time. Kalau konsert lagi lama dia kena sidai. Yelah. Itulah. 5 minit tapi okay lah. Dia build the anticipation sebelum kita main act tu keluar. But I just wanted to take this opportunity to thank everyone who came to the London and Manchester shows. We loved it. Great energy. Terima kasih banyak sangat, dan mungkin kita akan fikir ke mana selepas ini, diaspora ke mana selepas ini, ataupun negeri mana selepas ini di Malaysia kita akan buat live show. Dan sempena dengan hari pekerja, saya nak ucapkan terima kasih kepada our crew that worked long and hard, not just today tapi during the KS tour. So thank you very much guys. Thank you for all the hard work. Those who went, those who didn't go also, you made it happen. So thank you to our pekerja. Selamat Hari Pekerja. See you next time.